tak layan dia, Im. Hang tak layan tau. Hang panggil dia tapi tak layan. Cik, yo kerim. Baik tak lucu kena nak makan yang ah. Oh, kat bompok lagi. Bujang sini noh. Dendes lah. Gigi. Gantung mesti atas pokok. Buat mendera. Tempat tadi. Kali jalan kecil. Jalan lalu kat kau nak 4 jenda kau. Ha? Siap-siap ah. Tak payah orang nak samun. Eh, apa dah. Dia tak kena samun tau. No. Ha? Dia tak kena samun dia ni. Dia kena lah kan. Lepas tu kena? Tak, kena sambil. Kena dengan orang? Ha? Orang pau tau. Dia suka melewak dia. Lewak motor tu. Dia kena sekejap lah. Sekejap dia balik. Lalu kau rumah 4K. 4K tau. Empat janda. Balik belanja. Nari beli kotel nari. Ha? Kotel, kotel goreng. Abang itu. Dia travel lori dengan travel mesin. Apa? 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 Kutiau tu apa? Kutiau mai. Ha? Kutiau goreng kan? Mak Ali pun. Madali Mak Ali tak makan tadi. Cukup tak? Udah tu. Nengok tu. Malerik seperti tu. Tak boleh nak zoom. Di ujung. Kau tengok depan ni kat ni. Kan? Dalam-dalam dia tertunggu. Dia tertunggu. Air dia aku terlupa nak beli dia tau. Tak ada. Tapi dia ada apa dia boleh kasi dok. Siang kat dia. Tak sedap lah. Dia dia pun faham. Dia tak lalu aku tak main. Oh, ini tak. Oh, ini petang orang dapat makan. Selalu kena tanah rata. Ini tanah. Tapi dia pun faham. Dia tak mati kan. Yalah, POD set kau tadi lah. Habis letak ni lah. Kim tak nak aku. Kim, Kim kan? Kim main rondo lah. Tanah lumut lah ni. Tepi bat lah. Hei, tu. Konen je. Konen. Pelan-pelan konen depan tu. Tu atas depan tu. Butik dia. Pelanggan tu depan tu. Oh tu. Sikit buka. Hakim main tu. Hakim. Cuti ke depan ni. Pak Kisau. Todi jalan lah ni. Di sini tak ada. Tak ada tu orang tu. Ada. Ha? Tanah aku pun tak main tu kan. Tak duduk dalam tu. Ini kena angin nama. Angin kuat ada duduk dalam tu. Sini duduk dalam tu. Lindung lah. Lindung kalau tengah dia tak ada apa ni. Tengok Ali duduk kostan naik. Turun naik. Oh. Dalam lah lorong ni. Kena ni kot. Berasak lah. Berasak tali tu. Benar cik. Tiang cik. Tiang. Yang tu lah apa nama buah jambu. Oh, terhilang. Dia macam ni apa? Kunyit. Bau dia kunyit kan? Bau macam kunyit. Boleh masak pun. Petak tepi ban ni tak tengok tak ada apa.
Kata ada belerang, belerang. Aduh. Lagu kerja dorang. Kena rang, kena mengerang. Ansiak, ansiak sengit dah tu. Kau nampak tu. Sengit dah tu. Sengit ni ya. Dapat lah ni. Weh, jangan duduk lap. Weh, lap. Tu bersih. Dah lap dah. Dah lap. Okey. Main 10 lagi, Em. Woi, karang lah. Cuma dah ambil benang tu. Bagi dia bopak. Bopak. Ni terpajar. Akal-akal ni tau, orang tengok bunyi. Alah, dengung ya. Senyum, senyum. Lubang. Lubang eh. Lubang dia, oh, lubang traktor buat lubang telaga. Lubang telaga. Monok okey beranda. Tobat lah. Tobat. Haji kilang. Dapat IP. Kau melerek tu. Mampui, tiang lagi. Tiang lagi. Ini kang, bunga kang. Rainbow susah hati ke, mana nak lari. Betul? Betul kat ni, Adam. Lari ke, lari lubang. Mana? Mandu. Lari. Orang tak lari. Tunggu abad. Alah tunggu abad. Boleh. Aku buat dah. Mai kedah boleh lah tolong. Mai berok. Ah sabun dah. Aduh, berdalam ni tu. Tu, macam. Oh. Oh, macam. Macam. Ingat ya, Boston. Bunyi ya, tu belakang. Oh, benda tau. Belah lah. Ha? Tak gelak lagi. Man, main ni man. Adik Ali tengok. Man. Ha, oh, ada tengok? Belum man. Ni. Eh? Oh. Oh ya. Ada tengok. Tolek saya man.
Baru 2 pusingan, 3 pusingan tak tengok eh. Hijau dia tu. Ha, hijau-hijau tu pun sahaja kak. Dia dah mula nak kering lah. Dia hujan lambat lagi. Wuih. Mengabalot. Tak apa, kau jam pergi tak apa. Tiang dekat tu, tiang telefon. Tak ingat tiang telefon. Baru turun lah. Baru, oh ambil baru lah. Tak tahu lah. Oh punya. NGP ni. Terkenek lah. Lurus sampai. Lurus tarik mesin lah. Ya? Tarik mesin tu. Tu, wekang, wekang. Abuan lah seperti ni. Abuan ni kalau tak habis. Wekang lagi, lagi. Lagi, gostan lagi leh. Lagi jauh leh. Sampai hujung sana. Sampai hujung sana. Mana? Oh, lepas lah. Amat lah wekang lepas. Nampak hujung-hujung lah ni, dia tu. Hujung-hujung lah. Oh, meleret macam tadi, meleret, meleret. Tak boleh nak pergi lagi, okay? Menengok tu. Meleret. Cuba, sampai apa? Nyengit lah macam tadi. Dia nak kondong ke mana masuk? Dia straight tu. Tapi kat dia. Dia dah, kedai ada ni hotel. Jom kita pergi dulu sekali. Ayuh balik. Sat lah. Jom. Jom lah. Jom. Apa auto? Jom lah. Kena maghrib. Pagi ni kena dua kali. Kena hujung tu. Satu petak sekali. Satu petak sekali. Buat teriak lah. Tak apa lah. Nak rasa telur-telur. Lama dah. Tiga sekali lah. Dia bagi bom mula ni lah. Dia mula ayak nak kering tak ni. Kalau tak hujan lah. Dia cocok lah sayau ni. Oh, baluk eh. Cocok memang tengok sayau. Ada tak ada apa. Dia bagi benda-benda tapi tak hujan. Hujan. Beli lah mesti kecil lah. Sana tak ada. Oh, sana tak ada. Tak tinggal hak tu. Ya ni, acik lah. Cik-cik-cik. Acik lah. Tipe dua ni kan. Seorang ada mesh bigit macam ni.
Jak, mai ni jak. Takkan tengok lain set, mai ni. Kita Sungai Labu kan. Belakang Mazmi. Oh, mai. Ah, ada lari lubang sikit-sikit lah ni. Depan ni dia tikam, patah balik. Kalau tutuh kau, dia haram. Lima belas, dah lima belas.